Di saat itulah sepupu saya bainkan saya serbuk ya. Saya termenung, saya terdiam. Kata, ya Allah, punya bila kau nak pilih jadi tetamu, bila-bila je. Jadi dia minta Allah semua, depan Kaabah, masa saya pegang tangan mak saya, mak saya tak berhenti cakap, ya Allah, murahkan rezeki anak saya ni. Ya Allah, lapangkan rezeki anak saya ni. Jadi dia minta Allah semua, hidup ni satu perjuangan. Hidup ni apa dia? Satu perjuangan. Saya minta maaf tanya, siapa tak ada mak ayah tadi? Kat tangan? Siapa lagi? Kakak seorang je. Siapa lagi? Yang lelaki ada? Siapa yang tak ada dah? Kakak sekejap. Boleh? Sekejap eh. Minta maaf kakak eh. Tak apa, awak pandang je pelajar muslimat. Tak apa, saya tahu awak pandang je dia orang. Cuba tengok, semua-semua tengok wajah dia. Tengok mata dia. Tengok. Semua tengok. Dia sama-sama hafal Quran dengan awak, sama. Gelak ketawa sama, bu duduk sebelah sama kan? Kakak kan duduk sebelah awak kan? Sama-sama. Awak pernah tahu tak dia tak ada salah seorang? Pernah tahu? Dia tak ada salah seorang, pernah tahu? Pernah tahulah. Pernah tahu? Siapa tak pernah tahu angkat tangan? Mungkin yang form 1 tak pernah tahu. Awak form 2 ya? Form 2. Minta maaf tanya nama siapa? Jasmine. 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 Awak dah tak ada siapa? Tak ada ayah. Sejak bila? Umur 4-5 tahun. 4-5 tahun dah tak ada. Rindu dengan ayah? Rindu. Dalam banyak-banyak keinginan cita-cita, apa yang perkara awak paling nak sekali dalam hidup ni? Jumpa ayah saya lah. Awak rasa ayah awak kat mana sekarang? Minta maaf saya tanya soalan tu. Yasmin, Nabi SAW kehilangan siapa? Ibu, ayah. Ujian yang datang dekat awak ni, Allah sedangkan hadiahkan awak perjuangan para Nabi. Yasmin, betul nama awak Yasmin? Awak kena kuat semangat. Awak azam, moga saya hafal Quran setiap hari. Saya baca Quran setiap hari. Saya buka Quran setiap hari. Saya hafal hari-hari. Saya mengadap Quran hari-hari. Setiap huruf Al-Quran, pahala ni pergi ke ayah saya. Boleh? Awak niat dalam hati awak, ya Allah, semua pahala saya menghafal selama berbulan-bulan, bertahun-tahun ni, saya hadiahkan semua sekali kepada ayah saya. Boleh Yasmin? Yasmin? Dalam banyak-banyak keinginan lah, apa lagi yang awak nak? Awak nak jumpa ayah dalam syurga. Moga-moga awak akan dapat jumpa ayah dalam syurga. Boleh Yasmin? Semua tanda tangan, kita sama-sama doakan ayah dia eh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Razak. Ya Allah. Ya Allah. Saya minta ampun. Saya minta ampun. Saya minta maaf. Saya minta maaf. Di atas. Di atas. Segala dosa-dosa saya. Segala dosa-dosa saya. Ya Allah. Ya Allah. Saya minta maaf. Saya minta maaf. Ya Allah. Ya Allah. Saya rindu. Saya rindu. Ayah saya. Ayah saya. Ya Allah. Ya Allah. Kerana asbab. Kerana asbab. Saya susah. Saya susah. Hafal Quran. Hafal Al-Quran. Baca Quran. Baca Al-Quran. Hari-hari. Hari-hari. Jadikan Ini sebab Ayah saya Kubur ayah saya Luas Kubur ayah saya Sejuk Ayah saya Tidak diseksa Dalam kubur sana Ya Allah Izinkan saya Jumpa ayah Dalam syurga nanti Ya Allah Tolong saya Ampunkan dosa saya Ya Allah Kawan-kawan saya Mereka masih ada lagi Mak dan ayah Saya dah tak ada dah Jadi Ya Allah Beri saya kekuatan Ketabahan Ya Allah Kawan-kawan saya Yang masih ada Ibu dan ayah Beri mereka Semangat Untuk himat Sungguh-sungguh Pada mak ayah mereka Amin Ya Rabbal Alamin Yasmin, terima kasih. Yasmin, semoga awak kuat. Sahabat kawan dia, tolong peluk dia. Peluk dia. Peluk semua-semua. Lepas ni awak jadi sahabat baik dia eh. Sahabat karib dia dunia akhirat. Adik-adik semua, semua orang ada ujian. Dalam hidup ni semua ada ujian. Boleh tak sekejap semua orang buka tapak tangan kanan, buka tapak tangan kiri sekejap. Dulu tegak-tegak sekejap. Sebelum nak habis dah ni, tak lama dah sekejap je. Sekejap lagi semain Zuhur sama-sama eh. Semua orang tengok tapak tangan kanan sekarang. Tengok tapak tangan kanan, cantik tak tangan kanan kita? Cantik kan? Saya nak awak semua bayangkan gambar mak awak. Semua-semua lihat, tengok tapak tangan kanan, nampak gambar mak awak sekarang. Mak awak cantik, mak awak lawa, mak awak bergaya, mak awak pandai, mak awak yang lahirkan awak. Tengok tapak tangan kanan, tengok muka mak awak yang bercahaya-cahaya.
Tengok muka mak awak yang dia lah segala-galanya. Bila awak balik rumah, dia dah siapkan masak untuk awak, makanan kegemaran awak. Bila awak dekat asrama, dia akan datang, dia bawa makanan yang awak suka. Tapi pernah satu masa kita tak suka dengan apa yang dia buat kat kita. Kita terus marah, kita terus melenting. Ingat balik masa-masa yang kita pernah lawan cakap dia. Kita tak sembang dengan dia dah. Dulu-dulu dia, awak ingat lagi tak? Buka tapak tangan kiri sekali, tapak tangan kiri. Tengok gambar ayah awak. Tengok kanan dan kiri. Semua tengok, semua tengok. Tengok gambar mak, tengok gambar ayah awak. Tengoklah mereka, pengorbanan mereka. Dekat tangan kiri, tengok muka ayah awak. Ingat tak dulu masa awak kecil-kecil dulu, masa awak 3 tahun, 4 tahun, ingat tak? Masa tu awaklah orang yang berlari-lari kat mak ayah awak. Mak ayah, ayah awak balik pulang daripada rumah, awak berlari kat dia, peluk dia. Ayah rindu nak jumpa ayah, lama tak jumpa ayah. Adik, saya sebenarnya rindu kat anak saya. Saya dah 2 hari, 3 hari ni saya kat Pulau Pinang 2 hari, kat Kedah sehari. Hari ni saya kat sini, anak saya tak sempat nak main dengan saya. Pagi-pagi kumpat saya dah keluar dah, malamkan saya sampai rumah. Saya cakap ke guru saya, "Ustaz, saya kurang masa dengan keluarga saya." Guru saya kata, "Moga-moga Allah SWT datangkan guru-guru, ustaz-ustaz yang bagus mendidik anak kita. Dedek, awak beruntung sangat belajar kat sini kerana Allah hadiahkan awak cikgu-cikgu, ustaz-ustaz yang sangat prihatin terhadap awak. Cuba awak tengok tapak tangan kanan kiri awak sekarang. Tengok gambar mak ayah awak. Mak ayah awak dah tua dah, dah beruban dah. Ada yang dah dah jalan dia makin perlahan, makin lambat makin perlahan. Awak pun bila dah makin dewasa, awak dah tak nak sangat dah bercakap dengan dia. Dulu awak lah orang yang paling petah sekali. Dulu awak lah orang yang paling suka sembang-sembang dengan dia. Hari ni kalau balik, awak duduk tutup pintu, tutup pintu rapat-rapat, awak duduk dalam bilik, awak main handphone. Awak duduk sorang-sorang, awak tak ada dah nak sembang, cerita kat mak, cerita kat ayah, macam mana susah hafal Quran, macam mana. Mak ayah awak pun dah tak tahu dah bagaimana cara awak, bagaimana hidup awak. Tapi ada yang mati Allah semua. Tengok wajah dia, tengok wajah dia dalam-dalam. Semua pejam mata sekejap, semua pejam mata. Semua pejam mata, tengok tapak tangan kanan, tangan kiri dengan pandangan mata hati. Pejam mata semua, semua pejam mata. Semua pejam mata, jangan intai-intai, jangan tengok-tengok. Sekarang saya nak awak tengok betul-betul sekali lagi tangan kanan awak. Bayangkan tangan kiri awak tu gambar ayah awak, tangan kanan muka mak awak. Adik-adik dicintai oleh Allah SWT. Adik-adik cuba bayangkan sekarang, seandainya Allah takdirkan apa yang kita ingin dalam hidup ni tiba-tiba lenyap. Kalau awak balik rumah, awak tengok dua orang insan yang selalu bersama dengan awak. Allah ambil dia. Ini dalam masjid ni, dalam rumah Allah. Dalam situasi yang lebih kurang sama, awak balik kat tempat awak. Awak tengok ada van dah siap sedia dah. Awak tengok dua jenazah dah siap dikafankan. Dua jenazah tak lain tak bukan mak ayah kita. Masa tu kita orang paling rugi sekali, paling menyesal sebab kita selama dia masih ada, kita tak betul-betul himat dia. Selama dia masih ada, kita tak sungguh-sungguh himat dia. Selama dia masih ada, kita tak sembang dia lama-lama. Kita tak cakap dengan dia. Kita banyak sibuk dengan hal kita. Balik rumah, kita buat hal kita. Macam mak ayah tak pernah wujud dalam hidup kita. Sesungguhnya orang yang hafal Quran ni, dia kena ada rasa sepatutnya. Itulah sumber kejayaan dia paling besar. Sekarang saya nak semua orang tanda tangan. Semua pelajar tanda tangan. Awak doa. Ya Allah, panjangkan usia mak ayah saya. Ibu ayah boleh tanda tangan juga, boleh doa. Sebut nama anak-anak tu. Sebut nama anak kita ni siapa. Apa anak kita nak jadi, sebut terus. Doa kita dengan doa dia berkait terus menghadap Allah SWT. Adik-adik awak doa sungguh-sungguh. Ya Allah, ya Fattah, buka pintu hati saya. Ya Allah, ya Nur, berikan cahaya iman dalam hati saya. Ya Allah, ya Bari, yang telah menentukan segala ketentuan dalam hidup saya. Ya Allah, ampunkan dosa saya, ya Allah. Ya Allah, terima kasih kerana telah pilih saya untuk jadi ahlullah. Terima kasih kerana telah pilih saya untuk jadi pembawa Al-Quran. Ya Allah, ketuhanan kami, jadikanlah ini titik permulaan untuk saya cemerlang dunia dan akhirat saya. Ya Allah, ketuhanan kami, ampun dosa kami semua. Adik-adik teruskan doa. Doa sesungguh minta dengan Allah. Ya Allah, ya Fattah, di saat mana orang mampu menitiskan air mata kerana takutkanmu, kenapa setitis air mata pun tak keluar dalam mata saya, ya Allah? Tolonglah, ya Allah. Biarlah saya menangis kat dunia ni supaya saya tidak menangis di akhirat nanti, ya Allah. Biar saya menangis kat dunia ni supaya saya gembira kat akhirat nanti, ya Allah. Ya Allah, saya nak bawa adik-adik saya masuk syurga. Saya nak bawa keluarga saya masuk syurga-Mu, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Baik, sekarang saya nak awak semua buka buku awak tu sekarang. Kat bulatan bulat tu saya nak awak tulis sikit. Saya tak nak awak semang-semang kawan sebelah awak. Awak terus je tuliskan, kalau jika hari ni hari terakhir saya, saya nak awak tulis kat bulatan-bulatan impian tu. Awak tulis kat situ, jika hari ini hari terakhir saya, saya nak awak tulis apakah wasiat terakhir yang awak nak letakkan. Sebab mati ni bila-bila. Saya dah jumpa ramai pelajar, ada yang dia tak sempat ambil exam, ada yang tak sempat ambil keputusan, ada yang tak sempat PT3, ada yang tak sempat SPM, Allah ambil nyawa dia. Adik-adik, ada juga orang yang macam sahabat kita dekat pondok Ittifaqiyah tu kan, meninggal dunia dalam keadaan kebakaran. Allah ambil nyawa mereka sekaligus kejap je. Tapi sungguh mereka disyahid sisi Allah SWT. Semua tulis sekarang. Jika hari ini hari terakhir saya, ibu ayah maafkan saya. Jika hari ini hari terakhir saya, saya mohon, saya minta supaya semua orang sayangkan saya. Jika hari ini hari terakhir saya, saya nak jadi orang yang banyak jasa untuk orang lain. Jika hari ini hari terakhir saya, saya akibat semua orang. Jika hari ini hari terakhir saya,